Okay, all right, so let me address this issue whereby, okay, before this ada yang beritahu yang ada yang macam tak ada laptop lagi, betul tak? Okay, so for this course, I know that it requires you to have a laptop, okay? It make the job easier for you to do the program, alright? But kalau you for the time being you tak ada, okay, ada juga online compiler. Okay, dekat Google you boleh try, maybe you can try this on your phone ke, okay. There's also an online compiler. Okay, you just need to type online compiler C++. Okay, I ada tulis kat chat tu. Right, so maybe you can try it there. Ataupun if I give you an exercise, okay, and then you tak ada laptop, okay, you can write it on a piece of paper, alright, and then you can scan it. Okay, don't take a picture, scan your work and then you attach kat dalam Google Classroom tu. Okay, dekat mana yang I suruh you hantar lah. Okay, so that is for the people yang tak ada laptop lagi for the time being. Okay, so kalau lagi bagus kena ada laptop lah, sebab akan lagi senang untuk you buat you punya program tu. Tapi kalau tak ada cara lain, okay, that is my suggestion. First, okay, either you use an online compiler, C++, and then another way for you to write your program on a piece of paper, you scan it and then submit jawapan. Okay, that is the only possible way. Alright, ataupun contoh kalau you tulis dekat kertas ke, okay, you boleh suruh minta kawan tolong runkan ke, okay. So itu je lah cara yang ada yang I suggest. Alright, for the time being yang tak ada laptop tu. Okay. So hopefully by next week kita akan start to learn how to program using your compiler, right? For this week kita just akan belajar pasal algorithm. Okay, so tak perlukan lagi compiler you, right? So okay, let me ask you this: have you started to okay, who's teaching you CSC116? Selezam. Oh, Selezam. Has he done a class with you yet? Ada pagi tadi. Tadi ada? Pagi tadi. Pagi tadi. Dah start belajar ke belum? Dah start belajar. Alright, okay. So has he talked about what is an algorithm? Belum lagi. Okay. Alright, it's okay. Because that's what we're going to be doing today lah. We're going to be learning how to design your algorithm. So after this, kita start. When everyone is here, they're ready, kita start. Excuse me, Miss. Yes? Wani kata line dia tak okay. Oh, line dia tak Ah. okay. Okay, tak apa. So whenever dia punya line dia okay, so dia join. Okay, for the time being, kita tak boleh nak tunggu je lah. Okay, so bila cakap dengan dia, bila line dah okay, so dia join je. Alright? Okay, but it's okay, I'll be recording your classes. Okay, so nanti I akan letak dekat dalam classroom. So kalau part mana yang termiss, you boleh look back. Alright? Okay. Okay, so can I start now? Is everyone ready? Yes, Miss. Yep. Yes. Okay, so without further ado, okay, marilah kita start kita punya kelas. So, jap bagi I share the screen. Okay. Alright, so now
let's take a look here. So this is where we left off last time. Okay, so last class I've covered basically the introduction to what is a computer, programming language to apa. Okay, so if I ask you this question, can you answer me? What is a programming language? Can you answer me, class? What is a programming language? High level language. Okay, programming. Binary code. Ya, apa dia? Apa dia? Oh, dia gelak tu. Binary code. Siapa cakap? Bahasa yang komputer je faham kan? Okay, bahasa yang komputer faham. Okay, now. Binary code. Okay, sekarang ni. Zero one. Okay, sekarang ni kelas. Sekejap alright. Kalau okay, contohlah kalau you tak nak cakap guna mic, okay, you nak tulis kat dalam chat pun boleh. I'll be able to read that. Okay. So basically, what is a programming language? Okay, ada yang cakap bahasa yang komputer faham, ada yang cakap high level language. Alright, now, what is the language yang komputer faham? Binary code 01. Okay, binary code, machine language, right? Zeros and ones, okay? Bahasa pengatur cara, itu bahasa Melayu, direct transit sangat tu, okay? Don't do that, alright? Now, programming language, okay? Machine language is not a programming language, okay? Machine language or binary code is a language that computer understands, okay? Programming language is the language that programmer used to write your program. Okay, so you as a programmer, what language are you using to write your program? High level language. High level language. Okay, that is why, all right, high level language or programming language, okay, usually people refer to programming language, usually people refer to high level language because this is the language that programmer used to write the program. Okay, so like I said, when we write our program, we have lines of codes. Okay, each of the lines of codes that you write inside your compiler, you punya editor itu adalah instructions that tells the computer what to do. Okay, so setiap line of code yang you tulis dekat dalam tu kena ada maksud dia. Jangan main letak je semua benda. Okay, every lines of code must have a meaning because setiap lines of code yang you tulis tu akan di-translate and read by the computer. Alright? Okay, so this is how C++ programming, basically bila you tulis dalam bahasa C++, okay, and then you save the program and then you run the program, this is how it will be processed, okay. So, ingatkan hari tu kita buat, kita buat program kat dalam dev C++, betul tak? Okay, and then you can write your program inside there, right? So, whenever you write your program inside your dev C++, what you're writing is you're writing your program in C++, the language called C++. Okay, so whenever you write your program in C++, okay, bila you tekan save, okay, ataupun you tekan execute, okay, or run, what will happen is that your code will be saved as a source code.cpp. Okay, I akan tunjuk you contoh whereby, okay, contohlah, I type here dev C++. Okay, so like I said, ini adalah you all can see this, right? Boleh nampak Boleh. Okay, so let's say I create a new document, okay, new source file, and then I tulis lah I punya program dalam ni. I tulis. Okay, contohlah, whatever that I write here, okay, will be executed by the compiler. So contohnya I tulis include iostream using namespace std in main. Okay, so coding yang I tulis dalam ni dalam bahasa C++.
Okay, so bila kita tulis dalam bahasa C++ and then kita tekan execute, okay, compile ataupun run, contoh I tekan, alright, and then I save this, let's say I save this here, okay, I name my program, let's say my program, and I click save, alright, what will happen is that, okay, you will notice that bila I minimize this thing, okay, yang program yang I buat tadi tu, this thing, okay, if I click properties, you will notice that coding yang I simpan tadi akan disimpan dalam .cpp. Okay, when I double click this, it will open up my coding, which is this. So dalam file ni, okay, ada my coding in C++. So bila I tekan save, okay, the program will be saved using the file extension of .cpp. Okay, kalau macam, okay, for every file yang you simpan dekat dalam you punya komputer, ada dia punya file extension. Okay, kalau you simpan video, file extension dia .mp4. Kalau you simpan lagu, file extension .mp3. Okay, kalau you simpan gambar, file extension dia .jpeg. Kalau you simpan program dalam C++, okay, dia punya file extension adalah .cpp. Okay, daripada sini you dah tahu dah setiap file apa kegunaan dia. Okay, so bila you tengok benda ni, okay, you tahu dalam ni ada coding C++. Okay, so that is the meaning of that. Alright, so if I open this up, alright, whatever coding that I write inside my dev C++ tu, okay, will be saved as .cpp, right, which is a source code. .c++. So bila I tanya you, okay, hantar source code, maksudnya you kena hantar you punya program, apa coding yang you letak dalam tu. That is the meaning of source code. Okay, your program that is written in C++. Okay, so bila you dah siap tulis you punya program, kan tadi I tekan compile. Okay, bila you tekan compile, what happens is that, okay, compiler akan bekerja. Okay, what is the purpose of compiler? Okay, the purpose of compiler is to translate source program into machine language. Kenapa kita perlukan compiler? Sebab komputer tak faham bahasa C++. Okay, this is in high level language. Computer only understands machine language. So in order for computer to understand apa yang you tulis dalam bahasa C++, dia kena translate kepada machine language. That's why kita memerlukan compiler. Okay, so bila tekan compile tu, compiler akan buat kerja, dia translate lah setiap satu lines of code yang you tulis kepada 0110 tu semua. Okay, barulah komputer faham. So this is in machine language. Alright, so whenever the program is translated into machine language, dia bukan sekarang dah jadi C++, dia dah jadi object code. Alright, so daripada ni dia akan jadi benda ni. So komputer akan baca object code you ni. Okay, barulah dia faham sebab object code dalam ni ada 01, 10, etc. Okay, so bila dah siap, dah translate, komputer dah faham, okay, linker akan bekerja. Okay, linker will link the object program with other programs from the library. Okay, what this means is that, okay, mungkin sekarang you tak faham, tetapi bila you tulis you punya program, okay, tadi kan you tulis dalam you punya program, you tulis you punya lines of codes, right? Okay, ini adalah program you sendiri. You yang tulis ikut kefahaman you. Okay, tetapi dekat dalam you punya dev C++, ada juga program yang orang dah buat. Okay, maksudnya dalam C++ tu, dekat library, okay, inside the library, okay, ada program yang lain yang dah di-create oleh other programmers which you can use. Okay, contohnya, let's say lah, I nak buat power off. Okay, contohlah x to the power of 2. Apa maksud, okay, let's say I tulis y equals to x to the power of 2. Okay, kalau I nak tulis dalam bahasa C++, okay, dalam bahasa C++, I akan tulis y equals to x times x. Okay, y equals to x times x.
Ini dalam bahasa C++ yang you kena tulis. Okay, maksudnya x to the power of 2, x kali x. Betul? Faham kan? Okay. Alright. Faham. Tetapi, what if I write x to the power of, oops, mana tadi? Okay, what if I write x to the power of 20? So, macam mana you nak tulis kat sini? Y equals to S. x X times times 20x. times x je. Itu x to the power of 2. 20x. Is 20x. it? Mana boleh 20x. Okay. So maksud x to the power of 20, maksud dia x times x times x times x times x 20 kali. Faham? Memang kena buat 20 kali Ya, memang kena buat 20 kali. So you bayangkan you nak type tu 20 kali. Susah kan? Kalau x to the power of 200, lagi banyak you kena Aku copy and dah paste. kejung tangan. Kejung tangan, betul. Okay. So instead, okay, dalam you punya library ada satu file yang dipanggil CMath. So dalam benda ni, dalam ni you boleh menggunakan function POW. Dalam ni ada. Okay. Nak menyenangkan kerja, instead of you tulis benda ni, you boleh tulis y equals to POW x 20. So maksudnya x to the power of 20. Tulis benda ni je. Senang bukan? Senang kan? Alright? Senang sangat. Senang sangat. Okay? Itu menyenangkan you punya kerja. Sebab itulah dalam Dev C++ tu, dalam compiler tu dia ada provide library sekali. Yang you boleh gunakan je function yang dah ada. Okay? So, bila you menggunakan function yang dah ada, kita perlukan linker. Sebab program you bukan berada dalam library. Program lain tu berada dalam library. So, dia akan connectkan you punya program dengan program dalam library supaya you boleh gunakan function tu. Okay, so bila linker dah buat kerja, you nak gunakan something from library, so linker yang akan tolong panggil benda tu. Okay, so bila dah siap, okay, kita terhasillah satu executable file .exe. .exe ni adalah file yang user akan guna. Okay, ingat tak I cakap you buat program ni untuk siapa? User. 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 Untuk user guna. User takkan buka program yang ada bahasa-bahasa coding you dalam ni. Dia tak faham pun. Yang dia perlukan adalah benda yang dah siap. Okay. So benda yang dah siap adalah .exe ni. Okay. Contohnya, let me show you this example. Okay. Okay. Clear constraints. So macam tadi. Okay. So, yang ni my program yang I tulis tadi. Okay. So let's say lah kat sini I nak cakap hello. Okay. So bila user buka, dia akan nampak perkataan hello. Alright. So when I execute, okay, benda ni dah bahasa C++. So bila you save, dia akan simpan .cpp. So bila you tekan execute, terus benda ni akan compile, akan translated kepada object code. Okay, what you see here, nampak tak .exe? Okay, .exe ni adalah apa yang user akan guna. Inilah yang user akan nampak. Okay, dia takkan nampak yang you buat benda ni, dia tak nampak. Sebab contohlah you dah siap you punya program, okay, yang you nak bagi dekat user bukan .cpp. Yang you nak bagi dekat user adalah .exe, this thing. So bila I right click and I tekan properties, this thing is .exe. This is your application. Okay. So contohlah you buat game ke, you buat apa, bila you install, you takkan nampak coding orangnya. Dia akan nampak benda yang user boleh guna je terus. So contohlah, coding ni you delete. Okay. Yes. Sekejap ni. Okay. You delete. Okay. Tak ada kena-mengena pun dengan benda ni sebab benda ni dah siap. Yang you dah create tadi tu. Okay. Bila I just double click on this. Sekejap lambat pula. Okay. I tahu kenapa tak boleh. Sekejap. Sebab I tak buat sistem pause. Okay. Sekejap.
System pause. Okay, so when I click this, you akan nampak perkataan hello. Can you see that? So even if I delete this, okay, so even I've delete the program here, again I double click this, user boleh guna because program yang you buat tadi tu untuk this software yang you nak bagi user guna. This will be in .exe. So kalau game yang you main ke apa-apa jenis program yang kita guna ni semua program tu tak? So bila I say lah, let's say sketchbook. Okay, yang ni guna untuk lukis-lukis. Kalau you perasan bila I tekan properties, this thing is in .exe. Contohlah. Oh sorry, yang ni because dia shortcut. Okay, tapi kalau you perasan, setiap game yang you main ke apa ke, dia punya type of file dia akan .exe. Maksudnya itu adalah software yang dah siap. Okay, so sama juga bila you buat program, kita nak buat software untuk user. Nak buat program untuk user. Okay, so this thing will be in executable file. So that's the difference between source code, object code and executable file. So user akan guna benda ni, programmer akan tulis benda ni. Ini adalah dibaca oleh komputer because komputer tak faham benda ni, so dia akan translate kepada benda ni. Clear? Do you understand? Yes. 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 Okay, so benda tu you kena faham lah. Alright, then after that, okay, the question I want to ask you is, what is programming? What is programming? Barisan kod. Programming is Proses. the process of you writing the program, right? Yeah. So whenever you write your program, kena ada sebab betul tak kenapa kita nak buat program tu. Contoh, I buat program tu nak keluar perkataan hello. Ataupun I buat program tu sebab nak tolong user tambah 2 nombor. Okay, so basically programming is us, okay, programmer trying to create a program. Whenever you create a program, you are actually solving a problem. Okay, so contohnya calculator. Macam mana nak buat calculator? Contoh nak tambah 2 nombor. So itu adalah satu problem yang you kena solve. Right? So in order for you to solve it, okay, before you boleh buat you punya coding itu, you kena tahu macam mana nak buat dulu. Okay, so bila kita buat programming, the first thing that we need to do is we need to analyze the problem. Okay, contohnya apakah problem pertama yang kita nak buat? Nak tambah 2 nombor. Itu problem kita. Problem, let's say my problem here is add 2 numbers. Macam mana nak tambah 2 nombor? Okay, so kita kena analyze benda ni. So, bila kita analyze, ada 3 benda yang kita perlukan. Can you name me the 3 things that we need when we analyze a problem? Input, output, process. Yes, input, output and also process. IPO. So setiap problem yang you dapat, you wajib tahu apakah input dia, apa proses dia, apa output dia. Okay, kalau you tahu 3 benda ni, you boleh fikir secara logik macam mana nak solve the problem. Okay, so after you dah tahu IPO tu apa, you akan start to design your algorithm. Okay, kita akan tengoklah algorithm tu apa lepas ni. Okay, dah siap algorithm, barulah you boleh implement the algorithm. Baru dah boleh buat coding. Okay, so selepas you buat analyze IPO tu apa, you akan buat algorithm. Okay, dah siap algorithm, barulah boleh buat coding. Okay, you must follow this flow. Okay, so dah siap coding, barulah just maintain the program. Kalau kod-kod ada error ke, ada bugs yang you jumpa ke, then you boleh fix it. Alright. Okay, so PDLC stands for Program Development Life Cycle. So this acts as a guide for programmers when building a program. Okay, so bila you tulis program, okay, selalunya kita akan menggunakan this life cycle. First of all, kita analyze.
Okay, waktu analyze ni, apa yang kita analyze, kita kena tahu apa dia punya IPO. Okay, then after that dah tahu IPO dia apa, kita design. Design apa? Design algorithm. Okay, dah design algorithm, kita implement by doing what? Coding. Okay, so dah siap coding, apa yang kita nak test? Kita test lah kita punya program yang dah siap. Okay, so maintain, kalau ada apa-apa nak maintain, so kita boleh maintain dekat sini. Kalau contoh ada perubahan lain kena buat, kita kena tengok balik apakah kesalahan yang kita buat balik benda yang sama. Okay, so that is why for every program, selalunya kita akan go through the PDLC. Right? Okay, so the first stage like I said, okay, benda pertama yang you kena, apa tu panggil? You kena analyze adalah the problem, and these are the three things that you need to identify. First of all, input. Input tu apa? Input adalah data yang kita nak daripada user, yang user akan masukkan dalam komputer. Okay, input, ingat je perkataan in, benda yang kita nak masukkan dalam komputer. Dari mana dapat benda tu? Daripada user. Okay, proses, apa benda yang kita minta daripada user ni, kita akan buat sesuatu. Sebab apa? Kita nak keluarkan jawapan kepada user. Okay, anything that comes out of the computer, kita nak bagi kepada user, alright, kita akan do it as an output. Alright, now this is an example of an IPO table. Contohlah problem yang I tanya, find the summation of two numbers. Okay, so kalau you tengok, bila kita jumpa apa-apa problem, alright, we must think about the input, the process and the output. So create lah satu table macam ni. Input apa, proses apa, output apa. Okay, so first of all, okay, kalau you perasan I ada buat numbering. Okay, it is best that you tengok output dulu. Sebab apa? Bila kita buat sesuatu, kita dah tahu kita nak apa kan? Okay, find the summation of two numbers. Apa yang kita nak? Kita nak keluarkan jawapan, which is the jawapan of adding up two numbers. Macam mana nak dapat jawapan ni? Apa yang kita perlukan? Kita perlukan nombor yang pertama dan nombor yang kedua. Sebab itulah ini nombor 2. Okay, so daripada sini yang ni yang kita nak. So kita perlukan first number and second number. Okay, macam mana nak dapatkan jawapan ni? Kita go through process. So proses dia adalah ambil nombor yang pertama, tambahlah dengan nombor yang kedua, dapatlah jawapan kita. Okay, that is how we do an IPO table. So far faham? Faham. Faham Okay. Okay, so let us try to analyze this problem. The program should print out your name and the phrase C++ is my favorite subject. So if I give you this problem, apakah input dia, apakah proses dia, apakah output dia? So kita take a look first. Sekarang ni, apakah dia punya output dia? C++ is my favorite subject. Okay, C++ is my favorite subject. So you nak tulis benda ni, nak keluarkan kat user, betul tak? Okay, so sekarang ni benda ni yang you nak keluarkan. Itu je ke you nak keluarkan? Apa lagi satu yang you nak keluarkan? Name. Name and the face. Okay, so you tahu sekarang you nak keluarkan nama dan you nak keluarkan benda ni. Okay, so kalau you tengok ni, apakah benda yang you perlukan daripada user? Name. Name. C++ my favorite subject datang daripada user ke? Tak kan? You hanya perlukan name. That's why dekat input you akan minta dekat user name. Boleh faham? Okay, so bila you minta kat user, dia boleh terus keluarkan dia punya nama. Okay, kita perlukan proses tak? Perlu. Perlu sangat. Okay, apa proses dia? Apa proses dia? Gabungkan nama dengan C++ tu. Gabungkan nama dan C++. Okay, actually bila kita cakap pasal proses ni, okay, paling penting sekali you kena tahu, dia bukan untuk gabungkan tau. Okay, proses ni selalunya bila kita nak calculate sesuatu. Okay, either kita nak calculate ataupun kita nak manipulate data. Okay, sekarang ni kalau you tengok, ada tak perubahan apa-apa kita nak buat dekat sini?
Benda yang kita nak store ke, benda yang kita nak apa-apa manipulate, ada tak? Store name dekat dalam phrase. Or Sekarang ni, you bayangkan bila kata you nak minta nama, betul tak? So kat sini dia kata enter name. Okay, so user masukkanlah contohnya Siti. Okay, bila dia simpan Siti, okay, dia akan simpan dalam name. Input. Okay, so you nak keluarkan name, betul tak? Keluarkan je lah. C++ is my favorite subject adalah satu perkataan, satu ayat. You perlukan buat apa-apa tak nak dapatkan benda ni, tak perlu, keluarkan je. Display. So sekarang ni proses, you fikir pasal calculate. Ada benda you nak kira tak kat sini? Ada. Tak ada. Tak ada. So maksudnya tak semestinya dalam setiap problem you wajib buat sesuatu dalam proses. Okay, so untuk problem ni hanya ada input dan also output. Okay, C++ my favorite subject, keluarkan je lah display. Name, macam nak keluarkan? Kita perlukan daripada user baru boleh keluarkan. Boleh faham? Oh. Alright. Faham. Okay, so let's take a look at the next problem. Find the total of days within the month of June, July and December. Okay, apakah input dia? Apakah proses dia? Apakah output dia? Kita tengok output dulu. Okay, program ni nak output total berapa hari? Oh, faham. okay, total berapa Per hari day. dalam bulan Jun, Julai dan Disember. So okay, you boleh pilih sinilah benda yang pertama I perlukan. Allah. Benda pertama yang I perlukan adalah total of days. So I write here total of days. Okay. So macam mana nak dapatkan total of days? I perlukan something tak from user? Yes. Yes. The Apa days. jadi tu? The total of days of June, July and December. Okay. Days of June, July and December. You bayangkan bila you buat program, you nak keluarkan dalam 3 bulan tu ada berapa hari, betul tak? You nak tanya ke kat user, enter days of June. Enter days of July. Enter days of December. You nak minta ke? Tak. Tak. Oh, Sebab apa? dah tahu. Kita tak tahu. Sebab kita dah tahu dah. Tak tahu. Okay. Dalam bulan Jun, kita tahu berapa hari? 30. 30 days. 30. Julai berapa hari? July 31. 31. December 31. Benda dah tahu, buat apa nak tanya lagi. Faham Okay. So bermaksud kita tak perlukan input pun untuk yang ni. Okay. So Oh, proses maksudnya ada something yang kita kena buat dekat sini nak dapatkan total of days. Alright. So mungkin pertamanya, alright, you boleh cakap, you boleh simpan data dalam proses. Okay, you boleh cakap June equals to 30 hari. Okay, you boleh cakap July equals to 31. And you boleh cakap December equals to 31. Dah boleh kira ke total of days? Dah. Boleh. So, total of days equals to 92. 92. Jun tambah Julai tambah Disember. okay. Jangan terus automatic kira sebab apa komputer boleh tolong kirakan. Sekarang ni you dah simpan kan? 30 simpan dalam Jun, 31 simpan dalam Julai, 31 simpan dalam Disember. So this data is represented by the word yang you guna kat sini. Okay, so you boleh tulis kat sini total of days equals to June Jun tambah Julai. plus July plus December. plus December. Okay, so this is the best way for you to do this. Ada juga kalau you tak nak tulis benda ni, boleh. Okay, tapi you buatlah total of days equals to 30 plus 31 plus 31. Okay, nak buat macam ni pun boleh. Alright, tetapi I tak sarankan you buat macam ni. Sebab let's say lah tiba-tiba benda ni berubah. Okay, I suruh you minta November dengan apa benda tau month yang lain. So you tak tahu yang ni satu yang mana. So nanti boleh terus tukar je data kalau you terus represent in terms of words. Boleh faham? Faham. Boleh. So moving on, alright, to this problem here. Okay, tadi kita dah buat ni kan? Okay,
Find the perimeter of a rectangle. Now, let's try to do this. So what is the IPO for this one? What is the input? What is the process? What is the output? So apakah kita punya output dia? Punya perimeter of a rectangle. Perimeter of the rectangle. Okay. So macam mana nak dapatkan perimeter? Kita perlukan something tak from the user? Ukuran dia. Okay. Sebab apa? Rectangle ni, dia tak cakap rectangle jenis macam mana pun. Maksudnya rectangle ni boleh berubah-ubah. Rectangle kecil, rectangle besar. Okay. Maksudnya this will depend. Okay. This will depend on the user. Alright. So, if you know that rectangle depends on the user, do you need an input from the user? Yes. Yes. So what input do I need from the user? Bayangkan dia kira perimeter. Perimeter tu maksud dia apa? Jumlah Keliling dia. Luar. So apakah input yang I kena tanya user? Panjang CC. berapa cm? Berapa cm apa? Side Cm length. cc dia, setiap cc dia. Okay, so sekarang ni you bayangkan bila you nak buat apa-apa, you kena tanya user. You nak tanya apa? Enter apa? Nilai. Jenis rectangle. Enter rectangle. Logik ke tulis enter rectangle? Measurement. Ada yang dah Measurement of the rectangle. Panjang dan lebar. Panjang dan lebar. Okay, so panjang apa? Length. Okay, Length and enter length. Lagi satu, Width. enter width. Wide. Okay, so sekarang ni length adalah dengan width, right? So benda ni dengan benda ni, betul tak? Okay. Okay, so sekarang ni you perlu tanya dia dua kali. Soalan you tanya cukup tak dua ni saja ke enter length 1, enter length 2? Enter 1, enter Cukup dua tu je. enough to. Sebab But it's the same. because this thing is Sama je. same. Okay, so because it's the same, there's no need for you to ask everyone. Okay, all right. So all I need to do right here is I just write length. Maksudnya I perlukan length and I perlukan width. Alright. So based on what is entered by the user for the length, let's say sini dia masukkan 30, sini dia masukkan 45. Macam mana nak kira perimeter? So perimeter equals to Length 50 times 2 plus 45 times 2. yes. Okay. So do not use the data. Okay. Sebab benda ni represents the data. So 30 akan letak dalam ni, 45 akan letak dalam ni. So how do I write here? Perimeter equals to length. Okay, ada dua cara. Length plus width ataupun length times 2 plus Width times times 2, which is a lot easier. Okay, so ada dua cara, length plus width ataupun length times 2 plus width times 2. That's why I cakap programming ada banyak cara nak solve the problem. It just depends on how you understand it. Okay, so that is for this one. Okay, and then alright. So let's say lah you dah tahu dah apa input, apa proses, apa output dia. Okay, kita kena design dia punya algorithm. What is an algorithm? Alright, algorithm is a set of sequential instructions that are followed to solve a problem. Okay. Now, bila I cakap program ni, you kena buat step by step. Okay, sebab you kena bagi tahu komputer tu nak kena buat apa dulu. Sama juga macam contohnya you nak buat air teh. Okay, contohlah ada adik you tak tahu macam mana nak buat air lemonade atau air teh. Okay, let's say nak buat air teh. So, you akan cakap, okay, mula-mula ambil cawan. Lepas ambil cawan, letaklah uncang teh dalam cawan. Lepas letak uncang teh, letak air panas. Okay. Logik tak kalau you cakap, okay, ambil uncang teh. Lepas tu letak air. Tapi you tak ambil cawan dulu. Tak logik, right? Sebab itulah kita perlukan algorithm. Algorithm akan bantu kita nak kena figure out nak buat mana satu dulu.
Okay, sebab bila I bagi you IPO table tadi tu, you tengok sebagai satu table yang besar. You tak tahu nak baca mana satu dulu. Baca input dulu ke, baca proses dulu ke, baca output dulu. That's why kita kena spesifikkan buat satu persatu menggunakan algorithm. Alright? So, ini adalah contoh algorithm. Okay, algorithm kita ada dua jenis, pseudocode dengan flowchart. Kita akan tengok nantilah. Okay, ini contoh pseudocode. Okay, algorithm for finding the summation of two numbers. Mula-mula, read two numbers. Kenapa kita tak display dulu jawapan? Sebab tak logik kita display jawapan dulu. Okay, kita kena minta user dulu dua nombor tu. Lepas dah minta dua nombor, barulah boleh tambah. Dah tambah, barulah boleh keluarkan jawapan. Sebab itulah algorithm is important supaya you tak mix up nak buat mana dulu. Okay. Kalau tidak nanti dia jadi tak logik. Okay. So basically algorithm is a step-by-step instructions on how to solve a problem. But whenever a human language is used, the meaning of the sentence can be imprecise at times. Maksudnya bila you tulis you punya algorithm tu menggunakan language yang kita baca, okay, you jangan tulis panjang-panjang. Kalau boleh paling pendek yang you boleh tulislah paling pendek. Sebab bila dia jadi panjang, orang akan boleh tersalah baca. Okay, contohnya macam ni. The summation of two numbers calculated by adding up the first number and the second number. Panjang. I tak nak you buat macam tu. Okay, jangan tulis dalam sentence. Kalau boleh, tulis terus dalam formula. Okay, so sama juga. Read two numbers. Okay, so benda ni pun sangat vague. You kena cakap apakah nama yang you nak bagikan dekat setiap nombor tu. Okay, what can the data represents, right? So daripada yang ni, instead of this, you write it like this. Okay, so yang ni lagi senang nak baca daripada you baca benda ni. Sebab yang ni boleh jadi secara general, dia tak spesifik. Okay, dan ayat kat sini pun lagi pendek. So senang nak baca. Okay, mula-mula display, enter first number, read num1, enter second number, read num2, bla bla bla. Dia very terus, very specific. Okay, so bila kita buat algorithm, ada dua cara yang kita nak buat. Okay, either you write it menggunakan pseudocode ataupun you menggunakan flowchart. Okay, dalam exam ataupun apa test ke apa ke, kita tak tahu nak keluar mana satu. So, you kenalah tahu macam mana nak buat algorithm menggunakan dua-dua cara ni. Okay, pseudocode dan flowchart. The difference between these two is pseudocode is in written form. Flowchart is in graphical form. Okay, flowchart kita akan guna gambar-gambar, symbol and so on. Pseudocode kita akan tulis instead. Alright? Now, sekarang ni, I'm going to teach you how to do a pseudocode. Alright, pseudocode is an algorithm in written form. Maksudnya kita tulislah, okay. Algorithm always have a start and an end. Okay, untuk pseudocode, do not forget to number each step. Okay, contohnya, design a pseudocode for the following problem. Find the summation of two numbers. Alright, so bila I cakap buat algorithm, you kena terus spesifikkan, bayangkan macam mana user tu nak guna you punya program. Okay, you bayangkan kita ada konsol hitam tu. Alright, so konsol hitam, you bayangkan ini konsol hitam itu. Okay, apakah benda pertama yang you nak keluarkan dekat benda ni? Okay, you nak mestilah keluarkan instruction, betul tak? Takkan you nak terus dimasukkan. Nak masukkan apa dia tak tahu. So you akan keluarkan enter the first number. So before you write this thing, you will notice that ada keyword yang I gunakan. Display, read, okay, equals to. Alright, apakah maksud display? Kita ada tiga benda tadi kan? IPO. Input maksudnya apa? Benda yang kita minta. Nak masuk. Yes, output benda yang kita nak keluarkan. So, display ni input ke proses ke output? Output. Output. Ini adalah output. Okay. Read adalah benda yang kita nak baca. Process. Read adalah benda yang kita nak baca. Kita nak minta daripada user. So, Input. ini adalah input. Okay. So, take a look at the next one. Display, enter the second number. Ini adalah output. Read, ini adalah input. Input. And then suddenly you nampak ada calculation equals to. Ini adalah Process. Process. Display pun adalah output.
Output. So you tahu setiap satu ni apa dia punya kategori dia. Okay, first of all, display. Display maksudnya apa yang you nak keluarkan dekat user. So you bayangkan konsol hitam ni, apa yang dia nak keluarkan? Dia nak keluarkan perkataan enter the first number. So bila user buka je you punya software you ni, dia terus nampak enter the first number. Okay, so then dia dah keluarkan ni kan, sebab ini adalah output, right? Input. Input maksudnya benda yang you nak minta. Okay, so apa yang dia nak minta dekat sini? Suddenly ada keluar satu kotak kosong yang user boleh masukkan. Okay, so contohnya lah user masukkan nombor. Okay, 20 dia masukkan kat sini. Okay, so setiap data yang dimasukkan kita kena simpan. Sama macam kalau I nak minta barang ke orang, I gunakan tangan nak pegang, betul tak? Okay, setiap data yang masuk dalam komputer pun kena dipegang, kena disimpan. Simpan dalam mana? Dalam memory. You bayangkan dekat dalam komputer itu ada banyak kotak-kotak kosong yang nak simpan data. Okay, bayangkan macam almari lah. Okay, so data yang you nak simpan you ni, okay, let's say 20. Okay, bila user tekan enter je, dia akan simpan. Tapi nak simpan dekat mana? So you kenalah namakan kotak tu. Ini dipanggil variable. Okay, variable. Variable adalah satu location di mana kita boleh simpan data. So kita kena namakan kita punya variable untuk simpan data tu. Okay, so let's say 20 ni I nak simpan. I nak letak dekat dalam ni. Alright, tapi kalau I tak labelkan, I tak namakan dia, nanti I tak boleh nak cari data tu simpan kat mana. So that's why bila I tulis kat tepi ni read num1, maksudnya apa-apa jenis data yang user masukkan kat sini akan disimpan dekat dalam num1. Terhasillah satu kotak kat sini, label dia adalah num1. Boleh faham tak? Faham. Faham Okay. Faham. So seterusnya adalah seterusnya display enter the second number. So keluarlah dekat sini enter the second number. So read num2. Keluarlah lagi satu tempat kosong yang user boleh masukkan. So let's say kat sini user masukkan 5. Okay, 5 disimpan dekat dalam variable nama dia num2. So kat sini ada lagi satu kotak, nama kotak dia num2. Dia simpan apa dalam num2? 5. 5. Okay, so 20 simpan dalam num1, 5 simpan dalam num2. Now, kenapa benda dua ni penting bila kita namakan, bila kita nak kira nanti? Okay, ini adalah proses. Sum equals to, equals, dalam matematik kita tengok ni sebagai jawapan, betul tak? Dalam komputer, ini bukan jawapan. Ini untuk simpan. Store. To store. So whatever yang ada equal sign, maksudnya benda tepi-tepi ni semua akan disimpan dalam sini. So maksudnya this is also a variable. Okay, maksudnya dekat sini ada lagi satu kotak, nama dia sum. Dia nak simpan apa? Dia nak simpan jawapan ni. Sebab itulah kita namakan. Okay, bila kita buat proses num1, apakah yang ada dalam num1? 20. 20. So kat sini 20. Num2 dalam dia ada 5. So 20 campur 5 jadi 25. Simpan dalam sum. So sum kat sini simpan 25. 5. Okay, so akhirnya display the sum of two numbers is sum. So dia nak keluarkan dua benda. So kat sini dia keluarkan the sum of two numbers is, so apa-apa yang you letak dekat dalam benda ni, adalah perkataan yang you nak keluarkan sebiji-sebiji. Maksudnya bila you tulis dalam ni, anything that is inside here akan keluar sebiji macam tu. So the sum of two numbers is, yang ni datang dari mana? Daripada variable you tadi. So kat sini keluarlah 25. Boleh faham? Faham. Faham Okay. Inilah penting kenapa kita kena namakan variable kita. Sebab data-data ni boleh berubah. Contoh, enter the first number. Okay, let's say read num1
kat sini user masukkan 40. So 40 sini 40. Okay, enter second number. Let's say kat sini dia masukkan 10. So 62 kat sini ada 10. So sum equals to 61 sekarang tadi adalah 40, 62 tadi adalah 10. So jawapan dia akan jadi 50. 50. So instead of keluar 25, dia keluar 50 dekat sini. Okay. Kenapa kita buat variable? Supaya data boleh sentiasa berubah. Do you understand? Yes. Yes. Okay. Alright. So, Understand. Alright. Moving on. Okay. Okay, alright. Now take a look here. The following pseudocode algorithm has an error. Okay, the program is supposed to ask the user for the length and width of a rectangular room and then display the room's area. The program must multiply the width by the length in order to determine the area. Okay, sekarang ni program ni dia nak cari area bilik. Inilah pseudocode yang dia bagi. Kalau kita tengok kat mana kesalahan dia, tengok yang pertama. Begin, is that correct? Yes. Yes. Okay. Yes. Betul-betul. Sebab begin ni you boleh tulis begin ataupun you boleh tulis Right. start. Begin Start. or start. So tak kisahlah. Alright. Second line. Area equals to width times length. Is this correct? No. No. Salah. Why is this wrong? Ini Not Input dulu. Tak logik. Dia kena tanya Kena output dulu. Yes. Kena minta output dulu. Mintalah berapa width dia, mintalah length dia. Lepas tu barulah boleh kira. Bermaksud Area. ini kena berada dekat sini. Okay. Boleh tak letak last sekali? Tak. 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 No, tak Logik boleh. letak last. nanti tak jadi. Sebab nanti you nak keluarkan jawapan tapi tak kira lagi. Boleh faham? Okay. Sebab itulah I cakap algorithm ni penting sebab dia determinekan mana nak buat dulu. Okay. Kalau you tersalah letak order pun benda tu akan jadi tak logik. So minta input dulu. Okay. Kira baru dah boleh keluarkan jawapan. So lastly barulah you akan keluarkan jawapan area selepas you kira. Boleh faham? Boleh. Yeah. Okay. boleh. Alright, so moving on. Okay, so design a pseudocode for the following problem. The program should print out your name and the phrase C++ is my favorite subject. Okay, so how do I design a pseudocode for this? So apa yang I nak kena buat? First. Okay, Start. so first, Start. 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 Name. ha, you perlukan input tak daripada user? Yes. Perlu. Name. Nama. So, Nama. So sebelum kita minta nama, it is advised that you fikir apa yang you nak bagi instruction kat user tu. Okay, contoh, play. Display name. Enter your name. Play, Enter your name. Your name. tak kisahlah, enter your name ke, enter name ke, tak kisah. Okay, so apa benda yang you letak dalam ni akan keluar sebiji macam ni. Okay, then 3, apa? Read name. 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 Okay, nama yang you bagi dekat sini will represent your data. So kalau kat sini you nak tulis nama pun boleh. You nak tulis N je pun boleh. Okay, contohlah kat sini I tulis nama. So nombor 4 apa? Display. Display. C++ is my favorite subject. C++ is my favorite C++ is my favorite subject. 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 Okay, itu je ke? Put name. Okay, lagi satu N. dia adalah Read. read. Eh, Read tu maksud dia apa? Minta kan? You nak minta lagi ke? tak. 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 You nak Display. play. So, display. Nama. Display. Okay, Display nama. you bayangkan dekat sini, okay, dekat sini dah minta nama, betul tak? So, dah minta nama, user tekan enter. So, keluarlah C++ is my favorite subject. Lepas tu keluar nama orang tu yang dia dah masukkan tadi tu. Boleh faham? Boleh. Okay, Boleh. ada apa-apa lagi? Tak ada apa-apa kan? So, end lah. And Alright, and that is how you do this. Okay, next one. Okay,
Design pseudocode for the following problem. Again, how should I do this? Number 1, start. Start. Betul? Start. Start. Perlukan input tak? Yes. Tak. No. We don't need the input. Kita dah buat dah tadi Yes. tak? Display. Display. Apa yang you nak display? Read. Ingat display tu apa yang you nak Display. keluarkan kat user? Day of month June apa? Display? Apa? Day of June, Days July, of December. June. Days July, of June, July, July. December. December. Ni. Hari. Lepas tu, Kena read dulu kan. read. Read maksudnya minta. Wait. Sekarang ni, you nak minta ke tak, kelas? Tak payah. Don't need. Tak payah. So, tak payah nak terus keluarkan jawapan, betul tak? So, you nak terus keluarkan, let's say lah, the total of days is total. Let's say. Sekarang ni, you bayangkan dekat you punya konsol you tu, okay, you bayangkan dekat you punya konsol kat sini, Allahan. Okay. Okay. Bayangkan kat sini dia tulis total of days. Total of days is apa? Total kan? Sekarang ni kat sini you nak keluarkan jawapan. Alright? So jawapan ni macam mana nak dapatkan kelas? Tambah 30, tambah 31. Yes. Okay. Semua benda tu I nak tulis dekat mana? So sekarang ni Total okay. Start. And then total. total. Lepas tu? No. Mana? Jap. Of days. Kejap. Days sama dengan Jun. Yes. Total of days. Tambah December. Okay. June. Total of days. You nak tulis sini. Total of days. Equals to macam tu. Ya betul. Okay. Total of days equals to Jun tambah Julai tambah 30 December. tambah 31. Julai. July plus December. December. Lepas tu Display total. Kena buat variable. display total of days. Macam ni. Macam tu. Start. Days of June equals to. Yes. Sekarang ni kalau you perasan kan, kalau you buat macam ni, total of days equals to June plus July plus December. Mana datang June? Sebab you nak tambah ni. You nak tambah June apa? We insert the Julai number of apa? days. So sebelum you boleh buat benda ni, okay, you kena buat dulu June equals to 30. Oh, Okay, July equals December to equals to 31. December. December equal Total of to days. 31. Number 5 barulah boleh buat total of days equals Total of to June plus days. July. Barulah logik. Sekarang ni June ni apa? June ni adalah 30. Julai ni adalah 31. Disember adalah 31. Sebab you ingat equals tu maksudnya simpan. So 30 I simpan dalam Jun, 31 I simpan dalam Julai, 31 simpan Disember. So I boleh terus guna data yang dalam tu. Dia faham? Okay. So lagi satu benda. Okay. Nama yang you bagi tu pastikan dia sama Jangan kat sini you buat J, kat sini A, sini you buat B, sini you buat C. Okay. Contohlah A equals 30, B equals 31, C equals 31. Nanti bila you nak tambah Jun, tapi sini A, macam mana I nak? Sebab 30 simpan dalam A. So kalau kat sini you guna A, sini gunalah A. Sini guna B, gunalah B. C gunalah C. Okay. So kalau kat sini nama you total of days, sama juga kat sini bagi nama total of days. Jangan pula you bagi nama total. Sebab kat sini you simpan dalam total of days, bukan dalam total. So kalau kat sini you tulis total, barulah kat sini you tulis total. Ni faham tak? Nama pun penting Jangan tulis salah. Okay. Even you buat kat sini S pun, totals, kat sini you nak keluar total, dia tak jumpa. Sebab kat sini you simpan sebagai totals, bukan total. Understand?
Understand. Yes, okay. So, bila you buat ni, you kena bayangkan dekat konsol tu apa nak keluar. Sekarang ni kat konsol ni nak keluar total of days is jawapan dia. Kalau you buat display total sahaja, dia tak akan keluar yang depan ni. Total of days is. Dia hanya keluar jawapan saja. So, kalau you nak keluarkan perkataan total of days, kat sini tulislah total Betul. of Oh, days is comma total. Betul. So you akan keluarkan dua benda. You akan keluarkan total of days dan Total. juga jawapan yang dalam total study tu. Boleh faham? Boleh. Okay. Alright. So that is that. Okay. Okay. Design a pseudocode for the following program. The program should find the perimeter of a rectangle. Okay. So how do I do this? First of Start. all, Length. then Start. Read length. Read Display. width. Display. display Display. Enter length. enter Oh. length. Length, Enter enter length, length, enter read. Ada dua cara. You pecahkan enter length, read length, and then enter width, read width, ataupun you boleh terus buat enter length and Enter width length and width. pun boleh juga. Okay, so dia akan terus masukkan dua sekaligus. So kat sini tiga, read, Read. Read. length, Length and width. Length and width. okay, Length. alright, and then number 4, Sum. okay, sum Sum. equals to Length Length times 2 length plus plus width. width times Plus 2. width plus width. okay, Length nak plus buat width. Length times length 2. plus length plus width pun boleh, tak kisah. Kalau tak, you boleh buat length Times 2. times 2, Times 2. okay, and then width times 3. Times 2. So ada dua cara. Okay, so 5 N. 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 Play. Bukan. display, right? Display. Dia apa you nak keluarkan? Display. Play. Sum. Okay, boleh cakap Sum. the perimeter Of Of a a rectangle. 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 a rectangle Is. is Is. comma. Sum. Sum. Comma sum. Okay, Sum. ikut nama yang you bagilah. And then kalau dah siap, N. okay, Okay. so this is how you do your pseudocode. Now, lagi satu benda yang I nak cakap, okay. Benda ni, kalau you perasan, display enter length and width ni, okay, this is optional. Okay, this thing is optional. Okay, lagi bagus you tulis. Okay, tak tulis pun tak ada masalah. Kiranya you terus tulis read length and width pun boleh. Okay, sebab dalam konsol, kat sini akan keluar enter length and width, read length and width. Akan keluar, akan contohnya enter length and width. Situ akan keluar length and width untuk you masukkan data. Tapi kalau you tak nak bagi instruction pun tak ada masalah. Cuma user akan confuse lah nak meletak apa. Okay, kalau dalam exam, you tak nak tulis display enter length and width pun tak ada masalah. Yang penting adalah kedua benda data ni. Understand? Yes. Okay, Yes. alright. Yes. Lagi bagus you letaklah supaya you tak confuse. Alright. Okay, alright. So design, okay, yang ni. Okay, let's go through algorithm lah. Okay, algorithm untuk flowchart pula. Okay, so flowchart menggunakan symbols. Right, so these are the symbols that will be used. Kalau start or end dia represent as an oval. Input output dia menggunakan parallelogram. Proses dia menggunakan rectangle. Kalau you ada decision, you menggunakan diamond. Function you gunakan benda tu. Connector kalau tak muat, you guna benda ni dan kena ada flow line. Okay, so I'm going to show you how to use each one. Okay, contoh, find the summation of two numbers. Okay, first of all kita ada start, right? Okay, lepas tu kita ada input. So read num1, num2. Right? So kalau nak tulis display enter two numbers pun boleh juga letak kat sini. Okay, kalau tak nak terus tulis read num1, num2 pun boleh. So tapi sebab ini adalah input, gunalah parallelogram. Dan jangan lupa letak you punya arrow you ni.
Okay. So selepas minta 2 nombor, kita kira. So this is an input, this is a process. Proses dia menggunakan rectangle. Okay. So kalau tak muat, you gunakan connector. So label lah A, so sini O sambung kat sini. Okay. Lepas tu adalah you punya output. Display the sum of two numbers is sum yang you kira tadi. Lastly, just AND. Boleh faham? Boleh. Yeah? Okay. So let's try to do this one together. Okay. Design a flowchart for the following problem. Okay. It says the program should ask for the user's age and display the following message. This year you are what years old. So how can I do this? Boleh start apa dengan lonjong? Lonjong, oval. Okay. So start. Lepas tu, Alright, and then arrow. okay. arrow. Apa? Rectangle Enter. Okay. Enter users Read. Read. Nak tulis read boleh? Ke you nak Boleh. display dulu? Okay, let's say lah you nak display dulu. display. Okay. Display what? Users age. Enter Okay. your And Enter your age. age. your age. Okay. And then? Rectangle Arrow. Okay. Arrow terus. No, buat apa kotak dulu. Okay. rectangle So sangat ini apa? Ini panggil apa? Shape dia? Parallelogram. Segi empat. Okay. Apa ni? Display enter age. Okay. So lepas tu you nak buat apa? Process. Process. Read 8. Read age. Read. Tadi Age. you keluarkan Read. instruction, you tak minta lagi. Lepas tu barulah you minta read age. Okay. Selepas read age, Display. ada proses tak? Ada apa-apa tak? Process. Ada tak? Just outline. Display. Okay. This year Display. you are. Okay. This year you are. This year you are, comma, age. age. Okay. Sekarang ni perasan tak? Ini adalah satu ayat. Ini daripada variable. Ini adalah satu ayat. Betul? So, itu benda yang you kena keluarkan. This year you are tutup. So, ini perkataan pertama. Lepas tu you nak keluarkan apa? Age. So, age. Comma. Years old. Years old. Okay. So, semua ni berada dekat dalam parallelogram. Okay. Dah siap? And. Faham? Faham. Clear ordering. Okay. Then, moving on. Find the average of 5 numbers. So, how do I do this? Start. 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 Okay. Stop. Start. Lepas tu? Bulan. Display. Okay. Display what? Display. Enter your Display average of. Display. Enter. enter your Enter 5 numbers. Enter. Okay, enter the Enter 5 5 numbers. Okay, mungkin you boleh tulis display Display. Enter your 5 numbers. Enter 5 your 5 numbers. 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 Enter 5 numbers. Parallel. Read. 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 5 Average. number. Number. 5 number. Read number. Read. 5. Ha. Read. Average. Read the 5 numbers. Bayangkan ya kelas, bila you buat macam ni, dekat konsol you akan keluar enter 5 numbers. Apa yang you nak minta dekat sini? Number. Number. Numbers. Berapa nombor? Number. 5. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya user kena letak kat sini 10, sini 5, sini 30, sini 28. So, you boleh ke tulis read number? Tak. Boleh. Kena Sebab kalau you tulis read number, maksudnya you hanya minta satu benda je.
Sekarang ni you nak minta berapa benda? 5. 5. So, Wait, nak pas minta sama. so mungkin kat sini I nak simpan dia dalam N1. 61. Sini N2. Sini N2. Wait, 5 N3. numbers. Oh, N4, sini kira Five. kena tukarkan dia lah dia kena simpan dalam setiap satu location yang berbeza. Okay, so read N1, N2, N2, N3, N4 dan N5. Okay, Oh. parallelogram. So after that, total. So total equals to N1 plus Average. N2 N1 plus N2 plus N3 plus N4 N5. N5. yang ni untuk kira total. You nak apa? Average. Average. Range. So N average. equals to N1 N1. when you divide combine semua ke Tak, total je, total. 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 So total total divide 5. divided by Divided by 5. Divide 5. Kalau dalam C++, by okay, C++ X you kena guna star. Kalau divide you kena guna slash tu. Okay, total slash berapa nombor? 5. 5. Ini pun adalah proses. Dah siap ke kira semua benda? Dah. So Okay. tinggal nak Display. display. Okay. So The average of 5 numbers. Display average of 5 number. the average is comma Average. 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 Range. Okay. So lepas tu, And And okay, as easy as that. So kalau you boleh tahu dia punya flow dia, memang senang you nak jawab, nak buat coding you nanti. Right?